Assalamualaikum, salam Sarawak Maju Makmur, salam Segulai Sejalai, salam upas saluran informasi rakyat. Bersama saya Al-Fairiz Jumurin untuk Juh Randau edisi ke-41. Ini kali pertama saya bersama dengan anda, penonton-penonton setia Juh Randau, salam perkenalan. Jadi hari ini kita nak membincangkan ataupun mengupas tentang salah satu program persidangan yang akan diadakan pada 28 dan 29 Oktober ini. Sebentar, sekejap lagi kita akan melangkah masuk ke penghujung bulan Oktober. Jadi kita akan adakan Sarawak International Conference on Aging ataupun dalam bahasa Melayunya Persidangan Antarabangsa Sarawak mengenai penuaan 2025. Jadi hari ini, res bukan keseorangan semestinya bersama dengan ketamu khas, ketamu undangan kita. Uh, yang berhormat Datuk Sri Hajah Fatimah Abdullah, Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar kita? Alhamdulillah, terima kasih kerana menjemput saya. Asyik ni dari tu MasyaAllah Masya-Allah. Alah ala artis Bollywood. Ya. Puja, <laughs> uh, pujian pertama saya terima hari ini. Alhamdulillah. Ha. Adalah. Pelan tak rezeki kami lepas tu. Dalam kami nunda. Okey, jadi apa kita kembali dengan masa nayu standards sebab hmm. kita nak uh, mungkin akan rakan-rakan sahabat-sahabat kita dari luar Sarawak uh, nak memahami lagi tentang SIKA 2025. Itulah singkatan untuk persidangan tersebut iaitu Sarawak International Conference on Aging, SIKA 2025. Jadi a uh, tanpa membuang masa uh, mungkin uh, Dato' Sri boleh kongsikan dengan lebih jelas lagi butiran tentang persidangan ini. Silakan. Uh, persidangan uh, antarabangsa berkaitan dengan penuaan ataupun SICA yeah, Sarawak International Conference on Aging merupakan uh, satu persidangan antarabangsa yang pertama kita adakan uh, di bawah kementerian kami bersama dengan rakan strategik yeah, berkaitan dengan isu penuaan mm -hmm. dan kami semua merasa uh, sangat uh, excited, yeah. mm -hmm. terutama sekali uh, uh, Urus setia kami iaitu yang diketuai oleh saudara Rizandi. Jadi kami tidak sabar menunggu hari 28 dan 29 Oktober di mana ada dua hari tersebut kita akan adakan persidangan antarabangsa International Conference on Aging dan tempatnya ialah di Hotel Pullman. Dan kami telah menganggarkan dalam 450 orang peserta yang terdiri bukan saja daripada um, warga emas kita di Sarawak. Ini malah luar daripada negeri Sarawak. Dan um, kita juga melibatkan bukan sahaja warga emas tetapi yang akan menjadi warga emas. Ya. Jadi pesertanya uh, terdiri daripada yang berumur 55 ke atas. Kalau sebut warga emas 60 tahun ke atas. Tapi untuk persidangan ini kita masukkan juga yang belum menjadi warga emas sebab uh, kita uh, ingin mereka terlibat sama di dalam uh, di dalam international conference ini seperti yang uh, um, pada masa ini uh -huh. yang terlibat dalam penggubal dasar um, dasar dan uh, begitu juga ahli akademik penyelidik kemudian ahli-ahli um, daripada NGO wakil sektor swasta dan juga pengamal kesihatan dan penjagaan sosial jadi um, nanti uh, takut ada orang salah faham persidangan warga maz Jadi bila masuk ke bilik dia Jangka hanya orang warga emas saja Yang bongkok, yang lambat berjalan Tidak, eh? sebenarnya ianya melibatkan juga orang muda hmm. uh. Jadi uh, untuk seterusnya hmm. Menurut Sarawak, di so. julung-julung kali kalinya Sika 2025 ini diadakan di Sarawak hmm. Jadi kenapa memilih Sarawak Uh, untuk penganjuran kali ini dan apakah kepentingan sebenarnya penganjuran Sika 2025 hmm. ini kepada rakyat Sarawak? Terutama lah? ha, hmm. sekali. Ha, sekali. sekali, betul. Sarawak akan menjadi sebuah negeri yang tua hmm. pada tahun 2028. Malaysia akan menjadi negara tua pada tahun 2030. Hmm. Tetapi Sarawak ya, akan menjadi negeri tua awal, lebih awal daripada negeri lain okay. di Malaysia. Hmm. Antara sebabnya ialah satu dari segi uh, the rate of fertility, kadar total fertility rate, kadar kesuburan. Ya. Mm -hmm. Sarawak kalau pada tahun 2001 dahulu, 2.76. Pada tahun um, 2023 ini, ia sudah menurun kepada 1.69. Kepa ya. mm -hmm. Maksudnya satu pasangan 1.69 anak kalau tahun 2001 dulu 2.7 maknanya ada 2 atau lapan orang anak. Ada eh, ataupun 3 orang anak ya. Jadi kadar kesuburan sudah menurun dengan signifikan sekali dan dari segi jangka hayat warga emas kita eh, juga telah uh, lebih panjang dan uh, uh, ini satu uh, bukan satu um, apa namanya perkara yang tidak bagus sebenarnya. Hmm. Kalau jangka hayat seorang warga emas itu sudah bertambah panjang maknanya ini satu success story satu kecayaan dari disebabkan oleh makanan yang lebih baik dari segi kesihatan yang lebih baik jadi uh, usia jangka hayat seseorang individu di Sarawak ini sudah lebih panjang so pada uh, 2028 kita akan menjadi negeri tua di mana 15% daripada jumlah populasi uh, Sarawak adalah terdiri daripada warga emas itu definisi Uh, negeri tua dan dengan sebab itu kita merasakannya untuk mm -hmm. Sarawak ini kita perlu melihat Bagaimana keadaan warga emas kita di negeri Sarawak ini mm -hmm. Dan uh, apa yang perlu kita buat untuk memastikan kesejahteraan warga emas kita Baik. di Sarawak ini Itu sebabnya julung kali kita adakannya itu persidangan antarabangsa ya, berkaitan dengan uh, penuaan dari 2 tahun awal daripada Malaysia hmm. Sarawak akan leli yang warga masing-masing uh, negeri uh, yang tua lebih tua. cepat daripada ha. negeri lain baik, baik jadi apakah antara perisihan utama hmm. atau pembentangan yang dijangka mem memberi nilai tambah ataupun add-on kepada para pe hmm. peserta yang menghadiri persidangan ini okey um, nombor satu, dari segi tema yang kita pilih hmm. ini sangat penting sebab kita perlu fokus apa yang nak kita capai melalui persidangan antarabangsa ini. Mm -hmm. Jadi yang uh, tema yang telah kita pilih ialah Aging with Dignity, Policies for Rights, Inclusion and Social Protection. Jadi mm -hmm. ini perlu diterjemah dalam bahasa Malaysia, penuaan yang berdignity. Itu, itu sangat penting, yang bermaruah. Okay. Nah, kita mahu warga emas kita menua mm -hmm. dan uh, secara berdignity. Dihormati, hak-hak hmm. ya. mereka di uh, kita pastikan ianya diberi fokus. Hmm. Kemudian dari segi uh, pemilihan uh, pemilihan pen, pem, kertas, ya, pembentang kertas kita hmm. telah uh, sebelum ini buat persediaan kita dah buat reki kata tawang oh, salaw. Reki Ricky okay. pergi ke negara yang telah menjadi telah diistihar sebagai negara tua, misalnya Jepun. Misalnya Singapura mm -hmm. ini antara negara yang sudah uh, di yang dah dikategori sebagai negara tua mm -hmm. China misalnya. Jadi kita melihat apa mm -hmm. yang ada di negara tersebut mm -hmm. dan kita kenal pasti best practices yang terbaik. Jadi dari situ kita jemput pakar daripada negara tersebut mm -hmm. untuk bersama kita supaya dapat berkongsi tentang apa yang telah mereka usahakan ya yeah, dan apa perkara yang kita sebagai negeri yang akan menjadi negeri tua ini mm. per, uh, perlu ya yeah, ya yeah, um uh, mana yang misalnya apa yang perlu kita awas ya yeah, beri perhatian mm. lebih dan sebagainya so uh, daripada uh, penceramah ini pakar daripada luar negara dan juga dari Malaysia sendiri mm. kita harap ia akan memberi input yang terbaik bukan sahaja kepada peserta kita yang terdiri daripada warga emas, malah kepada yang terlibat dalam membuat dasar ini. Membuat dasar bukan sahaja dalam aspek kesihatan. Sebab kalau kita bercakap tentang isu penuaan ini, ia eh, bukan hanya pasal kesihatan. Ia eh, banyak lagi merangkumi banyak perkara yang lain berkait yang ada kait dengan kesejahteraan. Ya, bila kita kita nak pastikan ya warga emas kita mereka menua dalam um, uh, bermak, secara bermaruah dan pada masa yang sama kesejahteraan dapat mereka nikmati. Kehidupan yang bermakna walaupun uh, usia emas tapi kita mahu mereka terus dapat hidup dalam uh, keadaan yang bermaruah dan juga kehidupan yang ada makna, ada sebab untuk terus yeah, meneruskan sisa-sisa kehidupan mereka. Jadi apakah harapan uh, yang berhormat Datuk Sri Kadang-kadang impak awal ni lah daripada yang atmospher uh, hmm. jelaskan tadi uh, ada adakah yang akan dijadikan program yang akan tetap hmm. annually dua dua tahun tahunan ke apa termasuk dalam sebelum saya jawab soalan itu ya kami berharap um, dengan adanya ya pakar-pakar uh, yang kita jemput khas Betul. ada negara yang tidak ada pengalaman dalam um, menangani isu penuaan ini dan juga bukan sahaja pakar uh, daripada luar negara malah daripada Malaysia ini sendiri juga kita amat berharap bahawa ianya akan dapat membantu kita uh -huh. Negeri Sarawak ini menggubal dasar uh -huh. ya, menggubal uh, dan juga menyediakan program-program uh -huh. kemudahan-kemudahan uh -huh. yang diperlukan ya. terutama sekali um, pada yang satu daripada uh, perkara penting yang akan di satu daripada uh, kertas ya pembentangan hmm. yang akan dibentangkan pada uh, semasa sika ini ialah uh, berkaitan dengan pembentangan berkaitan dengan uh, research iaitu satu kajian hmm. yang telah dijalankan oleh uh, Swinburne University bersama dengan uh, UTS. Eh, konsortium, hmm. Dua buah universiti ini membentuk satu konsortium. Mereka telah uh, kita minta hmm. di bawah kementerian kita menjalankan satu kajian yang um, in, intensif dan uh, kajian yang uh, menyeluruh hmm. sifatnya dan ia melibatkan um, 12 ke-12 uh, bahagian di negeri Sarawak hmm. dan dari segi uh, respondennya uh, melibatkan 6,094 94 responden itu banyak eh untuk satu kajian dan melibatkan kawasan bandar Luar bandar, suburban area, dan juga kita pastikan bahawa area merangkumi um, berbagai bangsa ber, uh, dan juga dari segi gender maknanya hmm. sangat um, inklusif sifatnya. Dan daripada uh, kajian ini nanti, ya uh, insyaallah, ya uh, dari segi outcome penemuannya uh, akan dibentangkan di dalam sika ini, dengan uh, ini salah satu daripada perkara yang juga kita tunggu-tunggu hmm. iaitu untuk mengetahui evidence based ini. Bagaimana keadaan warga emas kita di negeri Sarawak ini, ya? Bagaimana keadaan kehidupan mereka? Bagaimana keadaan kewangan mereka? Bagaimana tempat tinggal mereka? Dengan siapa mereka tinggal? Apa masalah mereka? Ataupun um apa yang uh, mereka suka dan sekarang ini yang uh, mereka uh, dapat nikmati misalnya inisiatif-inisiatif hmm. yang kita perkenalkan bantuan-bantuan kerajaan ya, uh, yang diberikan kepada warga emas misalnya bantuan RM600 sebulan untuk uh, B40 hmm. kemudian penyalangkakan bagaimana impaknya kepada mereka ini jadi hasil daripada uh, kajian ini di akan dibentangkan dan disitulah ya daripada situ dan juga daripada perkongsian maklumat yang diberikan oleh penceramah-penceramah kita ya, daripada ya. luar negara pakar-pakar bersama dengan apa hasil kajian ya. kita harap dapat ya um, memastikan bahawa dasar yang kita akan gubalkan adalah dasar yang betul-betul relevant sesuai dengan apa um, keadaan yang dihadapi oleh warga emas kita. Dan uh, yang sangat penting juga ialah akhirnya uh, di mana ada lompang misalnya, ya, di mana kelemahannya, di mana perlu kita pertingkatkan, yang itu harus kita susulkan selepas ini. Jadi soalannya tadi, adakah kita akan meneruskan Sika? Jadi ini Sika pertama, kita harap ini akan menjadi brand name, Sika 2025. Kita dapat gambaran secara umum. Dan selepas ini, kita harap, lepas membentang, lepas mendengar ya, daripada pakar, kita akan teruskan dengan sikap 2 tetapi kali ini ianya lebih berfokus. Contoh adakah ia berkaitan dengan health infrastructure di negeri Sarawak yang diperlukan ya. Infrastruktur kesihatan yang perlu kita sediakan ataupun berkaitan dengan perumahan enggak. ataupun berkaitan dengan um, kesejahteraan um, sosial ya dan dan itulah yang saya rasa ini kita akan teruskan dan supaya saya amat percaya dalam usaha kita untuk memastikan kesejahteraan warga emas kita di negeri Sarawak ini ia bukan hanya satu usaha one off ianya akan ia merupakan satu perjalanan macam perjalanan kita lah daripada muda macam kita dan jadi kami orang warga emas satu perjalanan yang um, dalam proses perjalanan itu kita sentiasa buat pemenambahbaikan ya, untuk kesejahteraan. Betul. Jadi hmm. daripada situ kita dapat tengok uh, ba banyak yang kita boleh manfaatkan daripada sika 2025. Hmm. Jadi uh, pandangan Tok Sri Fatimah sendiri, bagaimana, sejauh mana setahun ni dapat memanfaatkan semua ini nanti? Hmm. Um, seperti uh, yang telah uh, saya uh, ya yeah. apa nama um, mengapa kita adakan sika ini um, antaranya tadi ialah untuk uh, membolehkan kita uh, menghasilkan ya yeah, satu dasar yeah, warga emas mm -hmm. misalnya berkaitan dengan uh, penuaan mm -hmm. ataupun uh, dasar warga emas di negeri Sarawak um, juga tentang perkara-perkara uh, yang harus kita uh, buat follow up lepas ini um dari di uh, daripada kajian ya yeah, uh, hasil kajian yang telah dibentangkan dan juga daripada pendapat-pendapat uh, takar dalam bidang ini dan uh, tentu sekali akhirnya ya yeah, matlamat uh, matlamat akhir kita yeah, untuk memastikan warga emas kita di negeri Sarawak ini akan uh, mereka dapat ya yeah, dan juga menikmati sisa-sisa um, kehidupan mereka dalam keadaan yang bermaruah. Ya. Bermaruah, berdigniti dan juga um, mereka ini kita harap juga akan dapat ya terus uh, um, health span dia dari segi kesehatan dan juga dari segi uh, keupayaan untuk berdikari ini lebih uh, lama. Ya. Itu sangat penting. Malah lebih penting daripada usia. Kalau usia panjang, tetapi kalau tidak tidak sehat, um, itu akan menjadi cabaran besar kepada kepada dirinya sendiri dan juga kepada keluarga. So um, lepas ini way forward kita apa yang akan kita tekankan berkaitan dengan misalnya um, penuaan yang sehat ini. Uh, dan kalau pasal um, misalnya kewangan yang selalu ditekankan oleh pihak EPF ibanya selalu mengatakan bahawa didapati bahawa warga Malaysia didapati tidak banyak menyimpan dan pada usia misalnya warga emas ini menjadi satu cabaran. Dengan um, um, maklumat seperti ini data yang diberikan oleh pihak EPF kita juga menyadari bahawa ini juga satu cabaran bagi kita dan ini berkaitan dengan nilai dan juga tabiat dan yeah. dengan sebab itu dari awal lagi sekarang ini kita telah membuat um, satu program ber, uh, bersama dengan anak-anak kecil kita di peringkat uh, prasekolah lagi kita uh, terapkan nilai menabung sekarang yeah. ini dalam kalangan anak-anak. Back to basic lah, back to basic. Uh, back to, Tapi dari segi perancangan jangka panjang nanti itu perlu juga perlu dirangka dengan lebih lebih uh, berstruktur eh supaya akhirnya warga emas kita bila mereka uh, tidak bekerja lagi, tidak uh, um, tidak uh, mendapat uh, pendapatan bulanan, maknanya ada wang simpanan yang akan membolehkan mereka terus hidup ya eh, dalam keadaan yang uh, sejahtera. Baik, ada seorang tambahan daripada saya. Hmm. Baik OBB oh, uh, orang nak tahu lebih lanjut lagi berkaitan dengan Sika ini. Jadi bagaimana adakah ada laman web yang tersedia untuk mereka yang eh, hendak menjuk lagi. Ha. mungkin ada yang nak punya tayar. Adakah masih dibuka? penyertaannya Um penyertaannya sudah tutup. tutup. Ya dan um, kita sudah um, menerima penyertaan sebanyak 450 ya. Yes. Asalnya 400 sebenarnya tapi sekarang um, jadi bertambah. Hmm um 450 tapi saya percaya dengan bantuan UKAS ya apa terutama sekali kertas-kertas yang yang um, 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 menarik ya uh -huh. dan juga sangat relevan pada uh, warga emas tertentu mereka uh, masih boleh mengikuti ya panel uh, pembentangan uh -huh. um tadi kita tidak sempat apa men uh, nama uh, menyentuh oh, tentang pas. ya tentang uh, ucap utama tadi pengisiannya tadi Pengisian. ya dari per, ya terlepas terlepas ya. uh, kita mempunyai satu uh, ucapan hmm. utama keynote address ah uh, ini right. ini penting keynote address hmm. yang bertajuk care across generations hmm. policy research and innovation for malaysia's aging society ah uh, ini juga isu penting penjagaan hmm. uh, kita tahu sekarang ini um, ramai juga ya eh, warga emas kita yang tinggal bersendirian hmm. baik di luar bandar Khususnya di luar bandar sebab anak-anak mereka bekerja di bandar. Jadi tahu kita lah ha, ya. sama, sama juga, hmm. dan sama juga. Hmm. Jadi uh, ini yang kita panggil sebagai empty nest, sarang yang kosong ni. Ya? Hmm. Uh, sindrom ini ibu-ibu bapa tinggal seorang dan kalau pasangannya meninggal dunia tu tinggal seorangnya sendirian. Selatan. Ya kesunyian itu satu daripada faktor juga hmm. yang, yang melanda warga emas dan perkara seperti ini juga yang bila kita tahu uh, isunya salah satu daripada isu ialah berkaitan dengan warga emas kita yang tinggal sendirian. Siapa yang jaga mereka? Kalau mereka jatuh sakit, siapa yang jaga mereka? So ini juga isu yang sangat penting yang harus kita kupas, yang harus kita bincang bersama tentang penjagaan warga emas. Uh, sekarang kita ada institusi kerajaan tempat menempatkan warga emas yang um, tiada waris, misalnya yang tinggal sebatang kara rumah trik kenangan. Tetapi um, kita juga tahu ramai daripada warga emas kita tidak suka ditempatkan di rumah sri kenangan. Mereka lebih rela tinggal di rumah. Jadi apa yang harus kita? Bagaimana kita harus atasi ini? Win-win ya? situation. Yang dapat tinggal di rumah, yang merasa selesa, yang merasa senang, ya? walaupun sebatang kara si, ha? tidak si mahu pergi di kerumah sri kenangan dan nanti tak ada kawan dan sebagainya. So ini juga satu isu yang perlu kita lihat ya eh? iaitu pencakakan. Siapa nak jaka. Ah hmm. hmm. okey. Baiklah rasanya sampai di sini saja hmm. untuk kita kupas berkaitan dengan SICA 2025 ini iaitu Sarawak International Conference on Aging. Ia akan berlangsung pada 28 dan 29 Oktober. Jadi ada laman web khasnya anda boleh tengok lepas ni kita boleh paparkan jadi aku pun uh, terima kasih uh, yang berhormat Dato' Sri kerana bersama dengan kami di Juh Rantau edisi ke-41 bersama saya Alfairis jadi aku pun kita kalau ada rezeki nanti kita bertemu semula dan semoga uh, persidangan tersebut berjalan dengan lancar, Amin Amin. Uh, dan sukses dan kepada anda semua teruskan bersama dengan Juh Rantau yang seterusnya mungkin bukan bersama dengan saya mungkin bersama dengan rakan-rakan yang lain jadi kepada anda semua terus bersama dengan Ukas Saluran Informasi Rakyat. <silence>